Pengamal media mula berkumpul di hadapan Institut Jantung Negara bagi mengikuti perkembangan kesihatan bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Ia susulan dakwaan kesihatan Tun Dr. Mahathir berada dalam keadaan membimbangkan di pusat perubatan itu. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad disahkan berada di unit rawatan koronari Institut Jantung Negara pada Sabtu. Perkara tersebut dimaklumkan oleh jurucakap bekas Perdana Menteri itu. Ya, beliau berada di CCU. Katanya ketika diminta mengulas mengenai dakwaan yang timbul berhubung ahli parlimen Langkawi itu. Difahamkan bekas Perdana Menteri Malaysia keempat dan ketujuh tersebut pernah dimasukkan ke IJN untuk kali kedua pada 7 Januari lalu bagi menjalani prosedur perubatan elektif di hospital berkenaan. Sementara itu, pada 16 Disember lalu, Mahathir turut dimasukkan ke IJN buat kali pertama bagi menjalani pemeriksaan kesihatan dan dibenarkan keluar hospital kira-kira 8 hari kemudiannya.